011 atau 01113107086. Anda juga boleh layari FB, YouTube dan TikTok kami at Banglo IBS. Tunggu apa lagi? Jom bina rumah dengan Banglo IBS. Banglo IBS, indah, bermalui dan selesa. Assalamualaikum. Rakyat Malaysia dinasihatkan untuk sentiasa berwaspada dengan tipu helas skamer. Jangan panik dan jangan ikut arahan dari pemanggil yang tidak dikenali. Ingat, Tabuh Haji tidak akan meminta maklumat peribadi atau membuat transaksi kewangan melalui panggilan telefon. Jangan jadi mangsa penipuan skamer. Saya, Datuk Sri Syed Saleh Syed Abdul Rahman, pengarah eksekutif Haji. Kalau curiga, jangan percaya. Nasihat ini dibawakan oleh Lembaga Tabuh Haji. Tawaran pakej periklanan istimewa Apa tu? Tawaran pakej periklanan istimewa Apa tu? Tawaran pakej periklanan istimewa Tiga kali baru nak dengar Tiga kali ulang tu Sempena ulang tahun IKIM yang ke-30 IKIM menawarkan pakej berganda Sehingga tiga kali ganda Kepada para pengiklan IKIM Hubungi kami segera di talian 0173452564 atau 0126869236 tawaran dalam tempoh yang terhad. Jimat berganda-ganda. Skim pelindungan Takaful Maisalam atau Maisalam dirangka untuk golongan B40 telah berkuat kuasa pada 1 Januari 2019 dan diperluas pada 1 Januari 2020. Manfaat skim termasuk pembayaran tunai RM8000 dibayar sekali seumur hidup apabila didiagnosis salah satu daripada 45 penyakit kritikal dan pembayaran tunai RM50 semalam bagi hospitaliti sehingga 14 hari setahun. Assalamualaikum hai semua Kali ni, Hazim nak jumpa Ejen Ali. Kawan-kawan nak jumpa sekali? Kalau nak jumpa, jom kita ke Pesta Buku Kedah di Village Mos Sungai Petani. Bila tu? 22 September hingga 28 September ini. Bukan sahaja Ejen Ali ada, banyak lagi aktiviti. Ada ceramah ugama, ada bicara karya, besking pun ada tau. Kawan-kawan, jomlah kita pergi sekali. Amat-amat dahsyat. Jumpa kat sana nanti. Bye! Inspirasi Inforia Islami tentunya hanya di Radio Institute Kefahaman Islam Malaysia. Alhamdulillah, terima kasih sahabat pendengar kerana terus setia bersama kami di Radio IKI untuk perkongsian kita pada hari ini. Hari ini hari Selasa. Untuk bersama dengan sahabat-sahabat kita ada perkongsian syariah dan perundangan. Dah pun bersedia di konti IKI untuk bersama dengan sahabat-sahabat. Saya alu-alukan kehadiran yang berbahagia Datuk Profesor Dr. Syahrul Hayat Abdul Aziz yang merupakan um, pensyarah kuliah undang-undang Ahmad Ibrahim University Islam Antarabangsa Malaysia. Assalamualaikum 哥。Cool. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Mas... jumpa lagi. Selamat, Selamat jumpa lagi. Tak jumpa. Eh betul, betul, betul. Dan bila sebab nama pensyarah tu kan saya rasa macam uh, macam siri pula ke gagang macam tu kan. Ya, uh, betul. Dia sangat dia sangat watak uh, apa uh, prof mm -hmm. sebenarnya menjadi pensyarah, mengajar dan mendidik. Saya kat dalam konti ni pun walaupun dulu kita setiap minggu kan ya, yeah, tapi nya mm -hmm. rasa macam anak didik yang duduk bersama baik semua. Masya-Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah terima kasih kerana sudi hadir ke konti hari ini untuk perkongsian mm -hmm. kita dan hari ini kita nak bawakan tajuk, -tajuk tentang mengenal undang-undang Pentadbiran Islam. Apa yang dimasukkan Dengan undang-undang pentadbiran Islam satu perkara Dan bagaimana ianya berfungsi kan uh, Itu kita mm, nak tahu mm, juga. Mm, Mungkin awalan mm, ni kita berikan Sedikit mukaddimah untuk tajuk kita. Silakan bro. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah jumpa lagi uh, Biasanya kita Tetap minggu ketiga tapi Sebelum ni ada juga yang kita Recorded kan. Uh, tapi hari ni Bila kita bertentang mata lah Orang kata ya. Saya harap adalah. Soalan-soalan di sana untuk kita bincangkan sebab uh, perkara ni nampaknya mudah tapi untuk orang awam saya cuma mahu memperkenalkan undang-undang saja. Hmm. Kalau kita lihat dari segi sejarah kan perundangan Islam dan sebagainya ni dah lama bertapak tapi dari urusan pentadbiran uh, Islam itu uh, Urusan pentadbiran Islam itu sendiri Dia ada undang-undang khusus Kalau sebelum inilah untuk dulu Untuk urusan dia pun ada undang-undang Ya ada undang-undang ah. khusus Maknanya urusan pentadbiran Maksud saya tu eh hmm. uh, Urusan pentadbiran ni macam mana Mungkin uh, para pendengar Para penonton Pernah dengar tentang Madis Agama Islam Jabatan Agama Islam hmm. Mufti Aa, dan satu lagi mahkamah syariah kan Kita semua pernah dengar itu Tapi bagaimana urusan pentadbirannya Diuruskan melalui peruntukan undang-undang ha, Jadi sekarang kita, saya nak memperkenalkan kepada penonton Pada pendengar dan penonton hmm. Yang mengetahui wujudnya agensi-agensi atau institusi-institusi Islam tu tapi bagaimana ia dikendalikan urusan pentadbirannya mengikut perundangan. Yang undang-undang ni sebenarnya dah lama ada. Dah lama ada. Contoh kalau di negeri Selangor tahun 1952 kalau di negeri 9 1949 dia bermula dengan inekma majlis agama Islam di negeri 9 tu dan di negeri-negeri lain juga dia mempunyai ber undang-undang tersebut wujud sejak pemerintahan ataupun sejak pentadbiran British lagi. Ah uh, jadi Hmm, susun atur lah kalau di Wilayah persekutuan dia barulah uh, Dia bermula pada Macam wilayah persekutuan diwujudkan pada tahun 1974 kan Bila keluar dari Selangor tu Kemudian uh, sebelum ni Memanglah uh, Kuala Lumpur tu menerima pakai apa tu enactment pentadbiran Islam negeri Selangor. Tapi bila Kuala Lumpur menjadi wilayahnya yang tersendiri perlulah ada enactment pentadbirannya sendiri. Untuk wilayah kita panggil akta lah sebab parlimen buat kan. Jadi punca kuasa untuk wilayah ni untuk buat enactment mm, akta pentadbiran undang-undang Islam. Ni dia a uh, dari perlembagaan persekutuan tu senirilah. Kalau dekat negeri-negeri lain, ada negeri menyebut um, Okay okey saya nak susun dulu ha, penerangan saya tak ni nak susun so, dulu Supaya betul faham bagi ha, nampak ha, gambaran tu. Okey, gambaran ha, tu jadi ha. maknanya kita tahu bahawa Islam adalah urusan negeri. Okey, itu secara umumlah dalam perlembagaan persekutuan Islam urusan negeri. Lepas tu, bagaimana Islam di negeri-negeri itu ditadbir. Mm hmm Ah ha, ini ada satu undang-undang khusus. Namanya Inakmen Pentadbiran Islam. Beza-beza nama dekat negeri-negeri tau. Banyak ikut negeri jugalah. Nama-nama enactment tu ke uh, atau it, macam mana? Nama-nama enactment atau undang-undang tu mengikut negeri Dia ah. tak sama Ada negeri menggunakan enactment pentadbiran Islam Ada negeri uh, macam wilayah dia menggunakan akta pentadbiran undang-undang Islam dia akta. Uh, dia, dia akta sebab dia buat Tapi hmm. pentadbiran undang-undang Islam Ada negeri pentadbiran agama Islam Uh, dia hmm. macam nama tu berbeza-beza hmm. Tapi nak ceritanya Undang-undang uh, itu sama ada akta pada peringkat Wilayah-wilayah uh, persekutuan Atau enactment pada negeri-negeri Dia menetapkan bagaimana Urusan hal ehwal Islam itu ditadbir hmm. Mungkin rakan-rakan pernah dengar uh, Undang-undang wakaf lah Undang-undang kes uh, kesalahan syariah lah hmm. um, undang-undang keluarga Islam. Inna keluarga hmm. Islam lah. Hmm. ah ha, itu pasal undang-undang yang spesifik. Keluarga Islam maknanya undang-undang berkaitan dengan kekeluargaan lah, Urusan nikah cerai dan sebagainya. Lepas tu undang-undang berkaitan dengan wakaf. Bagaimana hmm. wakaf itu ditadbir. Hmm. Itu spesifik. Tapi dia ada undang-undang induk dia. iaitu hmm. innat pentadbiran Islam tadi. Ah ha, undang-undang dari situlah wujudnya inament inament lain. Ha maknanya inament pentadbiran wakaf, nak mewakaf contohnya wujud uh, puncanya dari inament pentadbiran. Jadi kebanyakan enactment uh, tu berpunca daripada enactment pentadbiran itu sendiri. Okay. Uh, pentadbiran pentadbiran di mana? Uh, kalau kita uh? mana setiap negeri pun ada juga. Lah, memang uh, setiap negeri ada dia sendiri sebabnya dia enactment induk. Hmm. Kalau dalam skim uh, pentadbiran syariah ni uh -huh. selepas uh, setiap negeri kan dia ada undang-undang tubuh kan. Undang-undang tubuh atau perlembagaan negeri tu. Di bawah perlembagaan negeri yang paling tinggi Selepas perlembagaan negeri tu Enactment pun berat Sebab dia menjadi faham. Punca, punca kepada enactment lain. lain Contoh ah. sekarang ada negeri dah ada enactment Mufti Inatmer hmm. Mahkamah syariah ha, Punca dia Dari inatmer pentadbiran tu Ni jarang orang bincang hmm, lah betul. Sebab tu saya fikir Sebab macam rasa mana. Macam, macam tu Dahkan dah tabir yang kita tahu Apa yang ada dekat depan Orang ha -ha. ha -ha. nampak ha. macam Yang fokus tu saja Macam kita nampak Inatmer kesalahan jenayah ha -ha. syariah kita kan Inatmer kesalahan syariah ha, Jadi orang nampak yang tu tapi ianya bukan urusan pentadbiran dia urusan kesalahan hmm. eh, yang berpunca-punca dia ada juga dalam enakmen pentadbiran contoh enakmen pentadbiran membuat peruntukan berkaitan pendakwaan jadi pelantikan pendakwa tu dibuat mengikut uh, peruntukan dalam enakmen pentadbiran hmm. mana induk dia hmm. selepas perlembagaan undang-undang tubuh dalam urusan pentadbiran Islam ni selepas undang-undang tubuh negeri enakmen pentadbiran Islam Hmm. Aa, jadi saya cuba untuk memperkenalkan kepada para penonton dan para pendengar ini ini bukan isu semasa, ya. tapi ya. untuk ya. kita tahu bagaimana Islam ini ditakbir. Hmm. Aa, jadi boleh saya teruskan sekali <laughs> Jadi kita dah faham situ di mana letak duduk undang-undang Jadi saya nak rumuskan Undang-undang pentadbiran uh, Islam di negeri-negeri ini Setiap negeri ada uh, Wilayah persekutuan pun ada akta pentadbiran undang-undang uh, Islam Uh, jadi fungsinya ialah untuk menetapkan bagaimana pentadbiran Islam itu dilaksanakan di negeri-negeri Okey satu Yang keduanya bila kita faham bahawa undang-undang Islam ini adalah urusan negeri Tapi pada masa yang sama kita jangan lupa bahawa Terdapat uh, kuasa juga pada kerajaan persekutuan dari segi pentadbiran Islam uh, uh, Macam mana nak kata kuasa Eh uh, kuasa yang kita nampak contohlah agensi IKIM hmm Islam betul, kan IKIM ni hal Bama berkaitan Islam Lepas tu berkaitan dengan pendidikan bukan apa berkaitan dengan pendidikan Islam kan pendidikan. Ah. JAKIM hmm. dari segi penyusunan atau ke ataupun Pasal hal-hal uh, berkaitan dengan Islam juga hmm. kan JKSM berkaitan hmm. dengan Mahkamah Jabatan Kehakiman, Kemajuan ha. uh, Jabatan Kehakiman Ma uh, Malaysia, Malaysia <laughs> kan? Mahkamah Syariah Lepas tu uh, kita ada Yadib dengan dengar kan? Hmm. Yayasan Da'wah Islam Jadinya pada peringkat persekutuan Dia ada juga agensi-agensi Islam untuk pentadbiran dulu ada Jabatan wakaf uh -huh. kan? Ah uh, ya. Uh -huh. uh, dia ada jabatan-jabatan. Macam mana boleh buat jabatan ni di peringkat persekutuan Macam mana boleh tubuhkan IKIM pada peringkat kesetuan uh -huh. kalau Islam itu urusan negeri? Okey, dia mesti ada penyambung dia. Uh -huh. Penyambungnya itu ialah Majlis Raja-Raja. Ya -raja. Majlis Raja-Raja dengan Majlis Majlis Kebangsaan hal ehwal agama Islam. Hal Ayy. ehwal Islam MKI barulah boleh menyambung uh -huh. menyambungkan itu. sebab uh -huh. tugas MKI tu sebenarnya untuk sambung. Bukan kata MKI ditubuhkan oleh kerajaan kesetuan. Ditubuhkan dengan perkenan Majlis Raja-Raja. Uh -huh. Macam mana Majlis Raja-Raja tu boleh buat MKI tu? Ah ini jadi isu besar. Orang kata JAKIM tak sah lah Macam mana kan sebab JAKIM berkaitan dengan Islam itu adalah urusan ne <coughs> urusan negeri. Ya tapi apabila apabila ma, apa majlis raja-raja berkenan macam mana majlis raja-raja boleh berkenan mm -hmm. sebab ikut perkara 38 perlembagaan Persekutuan untuk memanjangkan amalan-amalan mm -hmm. agama Islam tu sendiri dia boleh guna melalui majlis raja-raja dan satu lagi uh, mengikut pat Perkara tiga perlembagaan persekutuan Mali Raja-Raja boleh Mewakilkan kepada yang dipertuan agung Dalam hal-hal berkaitan Islam pada Untuk keseluruhan negara Keseluruhan negeri-negeri dalam persekutuan itu Jadi dalam konteks ini tak boleh nak kata uh, apa persekutuan tu memang tak ada kuasa langsung untuk buat kuasa memang punca dari majlis ajeraja hmm. tapi delegation of powers tu hmm. ha, jadi pembahagian uh, pembahagian tu ya uh, dia dia bagi penurunan hmm. kuasa tu memang kuasa dulu-dulu tuanku aku aja raja di negeri-negeri hal Islam tapi baginda semua bermuafakat hmm. pada peringkat majlis aja untuk pentadbiran Islam ni di to untuk melakukan dia secara smooth eh? Ha, secara so Dari pentadbiran uh, tu. Dari segi pentadbiran oh, saja. Tapi ya. kuasanya mesti kembali kepada duli-duli yang maha mulia raja-raja. Dan mm -hmm. kalau nakkan satu kan ia melalui madi raja-raja. Ha, sebab tu kalau kita lihat eh orang nanti orang kata kenapa uh, kerajaan persekutuan buat hal-hal berkaitan tubuhkan jawatan kuasa apa semua berkaitan dengan Islam. Ha, jadi di sinilah penghubungnya. Jadi kerajaan pun kalau macam kita ada menteri agama, timbalan menteri agama kan. Jadi ini yang kadang-kadang orang nampak uh, persekutuan ni nak ambil pentadbiran dari negeri. Tak sebenarnya sebab semuanya sepatutnya akan mendapat perkenan daripada duli-duli yang mahamulia Raja-Raja sendiri atau melalui majlis Raja-Raja. Hmm. Ha, itu pokok asas yang kita faham. Jadi urusan Islam di negeri-negeri ini diuruskan melalui satu undang-undang. Yang undang-undang ini yang kita nama Enactment Pentadbiran agama Islam atau enactment undang-undang Islam. Ah hmm. uh, lepas tu nanti uh, kalau hati ada soalan hmm. boleh hmm. kita bincang tu lah. Jadi dalam ah uh, dalam enactment tu apa yang, apa yang, ada? Ada. Ha, apa yang ada. Apa ada apa yang kita ada dalam dalam nak tanya juga tu apa yang ada dalam dalam enactment apa yang ada dalam enactment tu lah. ha ha. sebagai orang awam sebagai orang biasa seperti kita kan Saya lah dengan rakan-rakan pendengar ni kita kena tahu <coughs> supaya kita faham macam mana <coughs> kita tak duduk macam mana pentadbiran itu berlaku sebenarnya dalam undang-undang Islam kita akan kongsikan pak kita benci seketika untuk anda rakan pendengar yang mana mengikuti secara langsung di FB Kim FM saat ini tekan butang share supaya lebih ramai lagi faham tentang perundangan negara kita perundangan Islam di negara kita InsyaAllah untuk anda jangan mana teruskan kesetiaan bersama kami tentunya hanya di IKIM انspirasi enfuria islami سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله Do agama Islam tertjita Inspirasi Inforia Islami tentunya hanya di Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia. Terima kasih kerana kan pendengar terus setia bersama kami perkongsian syariah dan perundangan hari ini. Kita bincang-bincang berkenaan dengan undang-undang pentadbiran Islam bersama kita yang berbahagia Profesor uh, Datuk Dr. Dr. Syamrohayu Abdul Aziz berkenaan pesyarah kuliah undang-undang Ahmad Ibrahim Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Kita sambung lagi tadi kan sebab kita nak tahu juga apa yang terkandung dalam enakmen-enakmen uh -huh. tersebut. Sebelum saya sambung tu apa yang, apakah kandungan undang-undang uh -huh. uh, yang berkaitan dengan pentadbiran Islam ni kita lihat uh, Islam ni kita tak nak sempitkan hmm. kepada lima rukun Islam iman, rukun Islam tu uh. saja atau rukun-rukun iman kita saja uh, sebab yang itu hanya akidah kan. Mm -hmm. Tapi dalam Islam ni kita ada ekonomi Islam, pendidik Islam, perundangan Islam kan. Mm -hmm. Kalau kita tengok dari segi ekonomi Islam, dia berada pada peringkat uh, persekutuan kan. Betul. Bank Islam, Bank Islam yang ditubuhkan pada tahun 1983, lepas tu Bank Muamalat, mm -hmm. kemudian Bank Negara sendiri uh, mengiktiraf kewujudan oh. apa panggil Syariah kaunsel tu semua bank nama apa je bank nama bukan nama Melayu bank tu pun uh, dia, dia mesti ada. ada perundang dia apa, kan ada. apa tu uh, ekonomi Islam. Hmm. Jadi kenapa sebabnya dalam pembahagian kuasa undang-undang ni dan pembahagian perundangan ni uh, perbankan ni adalah di bawah persekutuan Jadi hmm. hal berkaitan dengan ekonomi apa tadi perbankan Islam ni uh, dia secara tak langsung insidental, uh, incidental dia panggil yeah. dalam bahasa undang-undang incidental secara incidental dia di bawah perbankan yang secara umum. Jadi hmm. Uh. perbankan Islam tu uh, di bawah uh, Badan Perundangan Persekutuan mm -hmm. Uh, jadi kita, Mana selaras lah semua uh, okay, Jadi selaras, lah kan? Macam uh. kalau, Sebab dia Kalau letak di bawah persekutuan tu Dia jadi selaras lah kan. Kalau tak Uh, kalau yang ada di bawah negeri-negeri itu -negeri hmm. dia memerlukan mekanisme penyelarasan mekanisme hmm. mekanisme penyelarasan tu MKI hmm. Uh, MKI tu melalui Majlis Raja-Raja. Contoh Majlis Raja-Raja bersetuju untuk atau perkenan untuk penyelarasan enam undang-undang. Dululah kan. Uh -huh. Di tahun 1999 tu Majlis Raja-Raja perkenan untuk penyelarasan enam undang-undang. Jadi undang-undang tu jadi selaras lah. Maknanya pokok pangkal fatwa ke apa ke, fatwa undang ke undang-undang ke, once Majlis Raja-Raja kata uh, kena selaras Negeri-negeri kena ikut lah sebab Haa. itu adalah keputusan betul. pada peringkat persekutuan betul. melalui majlis raja-raja Dan raja-raja itu adalah ketua agama Islam bagi negeri-negeri Jadi kita nak tegaskan bahawa kalau kita nak penyelarasan kita memerlukan perkenan daripada majlis raja-raja Jadi mudah Betul, betul. Jadi so, kita tahulah jalan Haa. dia macam Haa. mana kan Haa. Proses prosedur Proses tu. prosedur dia. dia tak boleh kalau Kata apa? Kalau kita buat satu-satu mm -hmm. Nanti pergi mengadap Duli tuanku pada negeri Satu negeri A ni contoh mm -hmm. kan Pergi negeri B, dia akan berubah-ubah lah. Tapi mm -hmm. kalau melalui Madli Raja-Raja, dia akan menjadi selaras sebab contohlah Kalau dulu aa, dalam peraturan MKI yang lama lah, mm -hmm. dia kata Kalau muzakarah fatwa pada peringkat persekutuan tu membuat suatu keputusan muzakarah itu sembahkan kepada majlis raja-raja majlis raja-raja perkenan dan dia hendaklah dibawa ke negeri-negeri tanpa sebarang perubahan. Baik. Ha itu ha. kalau kita bercakap tentang coordination kalau orang tanya saya tentang penyeragaman dan uniform, atau uniformity dan hmm. tahun undang-undang syariah ni saya selalu menyatakan bahawa peranan utamanya ialah Malih Raja-raja. Hmm. Sebab lah ha. letak puncanya kan puncanya. untuk selaraskan ha. tu. Ha. Bagaimana besarnya kuasa hmm. Malih Raja-raja tu. Fungsi Malih Raja-raja tu tentang pentadbir Islam. Okay, habislah bab tu oh, ya nanti bahu, Itu satu tajuk bahu. lain lah ya, kan Itu ya, ya. cuma untuk kita faham secara keseluruhan hmm. Untuk memahami Enactment atau undang-undang pentadbiran Islam pada peringkat negeri Atau di wilayah ni uh, Kita nak tahu tentang Macam tanya awal tadi hmm. konten, konten dia, dia. Apa, apa yang ada dia. Apa kandungan Inilah contohlah saya bawa ya, ya, ya. Oh. Saya bawa ni Aku uh, pentadbiran undang-undang Islam Wilayah Persekutuan 1997 1993 atau biasa kita panggil akta 505 senang nak ingat oh, ya. akta, akta 505. 505 bukan 707 <laughs> 505 Kita takut jadi James Bond pula ya Okey. Uh, dalam akta ni uh, dibahagikan kepada beberapa bahagian ya. Bahagian-bahagian itu pertama akta ini menubuhkan majlis agama Islam. Uh, kalau orang tanya majlis agama Islam dia tak tubuh dia tidak tertubuh secara otak oh, langsung automatik <laughs> uh, tapi dia ditubuhkan oleh enactment uh, enactment di negeri-negeri semua enactment pentadbiran Islam ni dia akan ada peruntukan tentang majlis agama Islam saya sempat tengok undang-undang uh, tubuh bagi negeri sembilan tu pada perkara enam undang-undang hmm. tubuh negeri sembilan bahagian pertama tu menyatakan bahawa hendaklah diwujudkan satu majlis agama Islam hmm. maknanya punca hmm. untuk penubuhan majlis agama Islam tu ada dalam Undang-undang tubuh. Kemudian ia ditubuhkan oleh apa? Ditubuhkan oleh inatmen pentadbiran tu. Ha. Aa, kita ringkas kita panggil inatmen pentadbiran. Ha. Kalau di uh, di negeri-negeri lain. Contoh yang saya sempat semak. Uh, macam Johor ke uh, Tengganu. Dia tak sebut dalam perlembagaan dia. Ha. dia. Dalam undang-undang tubuh tu masa ketika tu tak tak diletakkan. Tak, tak diletakkan. Sebut. Ha. Ha, tak diletakkan. Ha. Ha, cuma dia diletakkan ha. dalam inatmen pentadbiran. Jadi cabaran semasa dan mendato'nuk-nuk pentadbir Islam. Wah, cantik soalan ni cabaran dia tu kan. Kita ada syabaran. masa kita akan tanyakan soalan ni. Kita sambung ha, dulu yang penting okay. dulu. Ha. Supaya tak tergendala <laughs> kita punya <laughs> semua. Jadi dalam tu ada penubuhan Majlis Agama Islam. Ha, Majlis Agama Islam ni adalah uh, dia macam dia adalah pembuat dasar. hal-hal hmm. uh, berkaitan Islam sebab banyak kuasa yang ada pada majlis agama Islam ni ya banyak kuasa majlis agama Islam ni macam macam-macam nama juga oh contoh ha yeah. uh -uh, majlis agama ya. Islam tapi kita letak ringkaskan uh -huh. majlis agama Islam ada negeri macam Perak ya uh, Perak menamakannya Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak uh, ada adat Melayu, adat betul. Melayu Perak. Uh, Perak ada Melayu. Uh, negeri Pahang saya ingat eh Majlis Agama Islam Adat Resam Uh, adat Melayu ni adat resam Adat uh, uh, uh. uh, istiadat dulu digunakan Tapi sekarang kita dah faham Istiadat itu kebanyakannya digunakan untuk Institusi Tahan. beraja uh -huh. Adat istiadat uh, Ada negeri menamakan cuma Madlis agama Islam uh -huh. uh, Itu saja uh -huh. uh, Ada uh, Jadi Madlis agama Islam negeri Jadi tak apalah kita kenalkan Sebagai nama dia Madlis agama Islam Jadi Madlis agama Islam ni Ditubuhkan oleh pentak inak mempentadbiran dan kuasa Majlis Agama Islam itu diperturunkan atau dimasukkan atau diperjelaskan dalam enactment pentadbiran tu. Ha, kalau kita lihat keanggotaan Majlis Agama Islam dan sebagainya, kuasa dia, limitasi kepada kuasa dia, ha, itu disebut dalam enactment ha, pentadbiran. Itu pentingnya supaya kita tahu Kita tengok apa peranan majlis aja uh, Sorry, apa oh, peranan, peranan Majlis Agama Islam. Islam? Ha, kalau nak tahu peranan dia, kita kena tengok dalam enactment pelbagai masa saya buat satu kajian tu saya nampak uh, ada yang sama antara seluruh negeri uh -huh. ada yang berbeza contoh dari segi keahlian ada negeri ada 15 orang ada negeri sampai 20 lebih orang anggota kepada majlis agama Islam tu uh -huh. dia tak selaras dia tak sekata uh, jadi Hmm, mungkin dari segi komposisi penduduk, komposisi penduduk populasi, dan sebagainya ha -ha. populasi itu. Hmm. Tapi jawatan-jawatan sepenting seperti Mufti, Ketua Polis Negeri, hmm. biasanya ada, ada. ada duduk hmm. dalam keanggotaan Majlis Agama Islam. Jadi balik kepada apa yang ada dalam Enactment pentadbiran tu penubuhan Majlis Agama Islam, keanggotaan kuasa dan sebagainya pada Majlis Agama Islam. Keduanya Uh, mufti hmm. dan jawatan kuasa perundingan hukum syarak biasa kita kenal jawatan kuasa fatwa uh, pada peringkat hmm. negeri. Hmm. Mufti dia juga pejabat mufti juga uh, jabatan mufti ya ditubuhkan melalui enakmen pentadbiran. Ah uh, punca kuasa dia. Hmm. Tapi perkembangan semasa ada negeri-negeri yang nak keluarkan jabatan mufti tu nak buat sendirian atas mufti sendiri. sendiri. Berdiri sendirilah. Berdiri sendiri tanpa bawah, Aa, bawah pentadbiran tu. Uh -huh. Um sebab kadang-kadang orang tanya adakah uh, fatwa ni bawah majlis? Uh -huh. Fatwa bawah mufti, dia bukan bawah majlis. Uh -huh. uh, tapi mufti ahli majlis. Ha. Ya, uh, dia kena fahamlah. Itu, uh, itu kan. Ah kan. uh, okey. Saya tak hurai tadi tapi tak apa pasal saya hurai. Ketiganya mahkamah syariah Uh -huh. Mahkamah syariah ditubuhkan pada asalnya Di bawah inatmen pentadbiran Tapi banyak negeri sekarang uh -huh. Dah keluarkan mahkamah syariah Dari inatmen pentadbiran ni uh. Uh, Dia jadi Sebab dia tiga ni uh, Majlis adalah sebagai seumpama Sebagai uh, Uh, apa kata jemaah menteri lah ha, uh, yang, yang, buat utama, yang, yang, utama yang buat dasar Yang paling utama lah Yang paling utama yang buat dasar Lepas tu uh, mufti ni seumpama perundangan penasihat, lah Penasihat uh, Dia uh, dia mufti dia hmm. penasihat pada raja Tapi dia yang buat undang-undang dari segi hukum hmm. syarak Kalau dalam konteks uh, apa nak bandingkan Kiaskan hmm. pada amalan semasa Mufti ni legislature lah Badan hmm. perundangan hmm. uh, Dan mahkamah ini mahkamah lah Ha, ha jadi betul. dia tiga benda berbeza. Jemaah, ha, apa jemaah apa tu majlis, pastu mufti, pastu mahkamah. Mahkamah untuk penguatkuasaanlah kiranya. Peng, uh, mahkamah uh, untuk undang-undang yeah, kan. Yeah, jadi yeah. dia uh, ada tiga komponen utamalah dalam uh, dalam apa tu dalam enactment pentadbiran ni. Uh. Jadi uh, sekarang ni ramai juga orang nak bawa Uh, mahkamah tu keluar negeri-negeri uh, eh? nak buat satu enactment uh, dan memang dah banyaklah lah enactment bantu. mahkamah syariah negeri-negeri uh, sebab uh, apa bila masyarakat menjadi lebih complicated uh, peruntukan berkaitan mahkamah tu perlu banyak yes. bila banyak dia akan ganggu uh, enactment pentadbiran tu uh, jadi kalau dah keluarkan mufti uh, jabatan uh, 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 mufti dari enactment pentadbiran uh, keluarkan mahkamah syariah hmm. dari enactment pentadbiran maka enactment pentadbiran tu akan tinggal kepada majlis dan beberapa perkara lagi yang Betul. saya akan uraikan. Hmm. Okey, dalam enactment uh, undang-undang ataupun undang-undang pentad, pentadbiran ni ada juga hal berkaitan dengan pentakwa pendakwaan dan peguam syar'i. Oh, itu uh. bukan bawah mahkamah tadi. Ah, uh, tak. Dia asing ah. uh, Pendakwaan ni lain dari mahkamah tau hmm. uh, Dia pendakwaan ni Dia dia dibawa sekarang ni Macam mulai ayah persekutuan Dia dah ada jabatan pendakwaan dia sendiri Oh betul, uh, uh, betul Dia, betul, dia kan? ada jabatan pendakwaan betul. dia sendiri Dan banyak negeri uh, Macam di Perak pun Dia dah asingkan Jabatan pendakwaan syari'i hmm. Tapi uh, dia direct bawa SUK lah Dari segi hmm. pentadbirannya kan Haa uh, satu lagi yang orang sering dengar ialah Jabatan Agama Islam kan. Uh -huh. uh, dalam pelembaga dalam enactment perundangan ni dia tak sebut secara langsung Jabatan Adham Agama Islam, Islam tu. Ah. Hmm. Uh, tapi... orang keliru dengan Majlis Agama Islam dengan Jabatan ah, uh, Agama Islam. Tak sama okay, ke? Jabatan. Oh, ah, okay. betul kan. Ya? Ini kan uh, saya bercakap even dengan orang-orang yang apa Bukan orang biasa-biasa lah kan. Ha. Pun tak tahu dari segi susunan. Hmm, dan fungsi. Pentad, ha, ha, fungsi hmm. tu kan. Okey, saya so cerita sikit je lah kan. Ah, ah, Madli Agama Islam buat dasar. Jabatan Agama Islam pelaksana dasar. Faham. Ah, kat dalam kat dalam enakmen pentadbiran ni dia ada hal berkaitan dengan zakat. Hal, zakat ni dia ada orang yang apa, agensi yang menguruskan zakat ni. Ha. Kalau dekat wilayah macam ada harta suci tu kan. Pusat pengutaan zakat kan uh -huh. dia ada orang uruskan zakat tu dia di bawah uh, di bawah apa di bawah uh -huh. Majlis Agama Islam. Tapi kalau masjid, sekolah-sekolah uh -huh. uh -huh. agama, agama, sekolah tahfiz ke apa ke, dia kebanyakannya di bawah jabatan yang laksanakan. Uh -huh. Dasar berkaitan dengan tahfiz a uh, diputuskan oleh Majlis, majlis. Board. Uh -huh. uh, tapi pelaksanaannya dibuat oleh Jabatan. jabatan. Contoh uh, pengurusan masjid tu di bawah Jabatan Agama Islam lah. hmm. hmm jadi dia maj majlis uh, Jabatan Agama Islam. Luas skop kerja Jabatan Agama Islam ni. Ada sekolah. Tapi di wilayah ada sekolah di bawah majlis, ada, ada sekolah, sekolah di bawah jabatan. jabatan. Betul. Ha, -ha <laughs> kan. Dia jadi macam agak ter bertindakan tak se, tak sekata jadi kita nak faham cukup lah kalau kita dari negeri Sembilan kita faham yang negeri ha, Sembilan. lah okay. kalau kita kat Kala -kala kita gila, faham. ikut faham Johor. negeri oh, kita okay. je kan ha, kalau kita di wilayah faham wilayah saja cukup lah ha, tapi kalau nak tahu lebih mendalam eloklah kita tahu kan ha, perkembangan okay, dalam eh, pentadbiran Islam negeri di, di negara kita ni. Okey. Jadi kita ada Majlis Agama Islam, kita ada Jabatan Agama Islam sebagai pelaksana dasar. Hmm. Yang saya bagi contoh tadi masjid ke aa, apa khairat ke eh. hmm. aa, ataupun apa tadi pendidikan, sekolah-sekolah ni aa, kebanyakannya dikendalikan oleh Jabatan Agama Islam sebagai pelaksana dasar. Hmm. Um dalam peruntukan perlembagaan sorry enactment eh oh, tak perlembagaan je saya ni. Dalam peruntukan enactment pentadbiran ni juga ada hal berkaitan dengan uh, Keuangan uh, uh, Keuangan yeah, tu macam khairat dan baitul mal. Uh. Jadi kita orang Islam kita tahu bahawa uh, khairat ni maksudnya mak khair khair ni kebajikan Kebaikan kan kebaikan. Ha, jadi uh, khair khairat dengan baitul mal jadi kutipan-kutipan khairat tu dia akan letakkan di baitul mal lah uh -huh. macam uh, jadi sebab tu orang, orang tengok yang keluarkan duit ni baitul mal äh. baitul duit, mal ni <cant>. juga dia zakat <cant>. zakat pusat zakat ada baitul mal ada kan tapi uh -huh. dia tak tahu fungsi kadang-kadang kan uh -huh. zakat tu ha. macam -tum -tum dia lah. dia ut Kutip, kan? Hmm. kutipan kan kutipan batu mah agihan, agihan. Ha. Ya. jadi uh, apa kutipan tu dah outsource lah kalau dah, dah outsource kepada satu syarikat yang di bawah majlis ni boleh buat syarikat kan hmm. ha. jadi bawah syarikat syarikat ni kutip dan pengagihannya dibuat oleh batu mah tak apa yang tu detail eh? hmm. ha. jadi uh, pem Pungutan khairat pun ada dalam tu. Oh. Pungutan khairat ni. Jarang-jarang kita dengar ni. Ah, ha, pungutan khairat. <laughs> Nanti saya pasti. Okay, kalau dah jarang dengar. <laughs> mari kita baca sikit ni. Saya ambil contoh daripada wilayah persekutuan Ah, ya. ha, Seksyen 84. Dia kata. Hmm, sekejap. Ja'al ilmu fil kutub. Masya Allah. <laughs> Allah biasanya filter ni juga kereta Ha? Ini <laughs> <they laughs> <call they>. <laughs> uh huh? pikal juga. Madli boleh memungu atau memberikan surat kebenaran dengan terma-terma yang difikirkan patut Pada mana-mana orang atau kumpulan orang. Kadang-kadang uh, jatuh kadang -kadang, kuasa karya. Kadang-kadang eh. uh. uh, boleh juga untuk kutip khairat ni. Siapa nak bagi duit? Uh -huh. uh, nak bagi derma uh, Di Jadi khairat ni macam-macam jenis lah Sedekah ke uh -huh. uh, Itu jadi sumber am Aa, kepada majlis. Ah jadi uh, sekarang kita ada pendakwaan. Tadi tak sebut peguam syar'i tadi. Aa, betul. Ah perwakilan, dia guna istilah perwakilan dekat dalam dalam ni pun dalam enactment pentadbiran ni dia ada peguam syar'i juga. Okay. Oh tapi di wilayah dah ada akta guaman syar'i. Tadi yang betul -betul Aa, sebut. Aa. Bila ada akta guaman syar'i maknanya peguam syar'i dah dikeluarkan daripada enactment pentadbiran. Ah hmm. jadi tiga. Ah Tadi Jabatan Mufti uh -huh. boleh dikeluarkan daripada um, inatmen pentadbiran ni. Kedua Mahkamah Syariah dan ketiga Peguam Syariah. Ha, jadi tiga-tiga ni telah dilakukan macam di wilayah kita dah ada Akta guaman Syariah tapi kita belum ada Akta Mahkamah Syariah belum ada akta jabatan mufti mungkin on the way <laughs> in the pipeline anak-anak ha, jadi satu maaf. lagi hal berkaitan dengan masuk islam hmm. masuk islam pun ada dalam enactment pentadbiran begitu juga dengan pendidikan islam pendidikan Islam. Jadi semua urusan tu melainkan mufti dengan mahkamah syariah, sekarang pen, sorry pendakwaan juga dah dikeluarkan. Mufti, mahkamah syariah, pendakwaan, peguam syariah boleh dikeluarkan dari enactment pentadbiran untuk diletakkan dalam enactment in, uh, yang khas ataupun undang-undang yang khas uh, keluar daripada enactment pentadbiran. Jadi last-last dan menata akta pentadbiran ni yang tinggal hanyalah majlis ha, majlis hmm. agama Islam. Hmm. Mungkin ini adalah perkembangan baiklah ya, perkembangan baik untuk a uh, perincian-perincian tertentu. Mereka semua um. boleh fokus pada masing-masing. Ha, betul, hmm. maknanya pembahagian kuasa dalam bahasa moden sekarang panggil separation of powers, pengasingan kuasa uh, sebab Mahkamah tak boleh duduk bawah majlis. Ha uh, uh, sebab uh. dia terus diasingkan lah. Masya-Allah uh. tu tu sebahagianlah kan. <coughs> masa tak apa nak men, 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 apa pada kita, juga, kita. kita. <laughs> nak nak respon juga. Soalan-soalan uh, uh. daripada sahabat-sahabat kita Kita ada printing dia kata dia tanya dia kata uh, salam Prof kita uh, apakah cabaran semasa dan akan datang untuk undang-undang tatabiran Islam. Kata tadi kita uh, uh. dah sentuh sikit juga uh, semalam uh. tadi. Ya, yeah, uh, cabarannya dari segi Keupayaan kepimpinan lah ramai orang bercakap ya keupayaan kepimpinan bagaimana meneraju uh, majlis agama Islam ini ya kadang-kadang ada orang kata sebab terlalu besar kuasa tu jadi kita memerlukan kepimpinan yang berwibawa lah dan keanggotaan uh, majlis agama Islam yang berwibawa lah itu cabaran cab cabaran yang paling besar lah satu lagi cabarannya ialah dari segi penafsiran undang-undang perlembagaan. Jadi kadang-kadang uh, kuasa yang ada pada negeri itu uh, diperincikan oleh keputusan-keputusan mahkamah uh, pada peringkat persekutuan lah. Jadi um, saya nampak cabaran yang paling besar ialah dari segi kepimpinan uh, terutamanya madlis ni apabila madlis tu mempunyai peranan untuk memperkasa ekonomi Asna ekonomi orang-orang Melayu lah, orang-orang Islam lah ha, Itu cabaran dia lah saya hmm, fikir. Itu sangat semasa lah dan dinamik hmm. benda tu kan Masya Allah, kita ada juga soalan daripada Pak Haji Natar, uh, bagaimana dengan Pula dengan negeri-negeri yang tak ada sultan atau raja? Uh, Sama, negeri-negeri uh, Yang tak ada sultan dan raja, mereka Ada inatmen pentadbiran masing-masing um, uh, Seperti kita tahu Ketua agama Islam bagi negeri-negeri Tak ada raja ni ha. adalah yang di Pertuan ha. Agong Uh, empat negeri tu Sabah, Sarawak, Melaka, Pulau Pinang Dan Wilayah Wilayah Persekutuan oh. Lima mm. uh, yang tak ada raja ni kan um, Secara langsung tak ada raja lah Secara langsung memang ada yang dipertuan agung lah Even peruntukan untuk ni pun berbeza-beza tau untuk kelima-lima Untuk lima ni. Uh, yeah. kalau Pulau Pinang, Melaka lain dah. Ha. Uh, Sabah-Sarawak ada, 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 lain, ha. juga. Ha. Wilayah pun lain. Jadi inilah cabaran. Mungkin termasuk juga cabaran. cabaran lah. lah. ha. Ketidaksamaan. Ketidakseragaman. Ha. Ha. Ketidak ha. Peruntukan-peruntukan tu. Jadi orang kata seragam pun tak semestinya bagus betul kan. Betul. Tapi tak apalah so, dia kadang -kadang sesuaikan kita kena, dengan kena negeri. kan? Kita tengok mau duduk tempat. Uh Kita ada juga Fahrus di Laroka. Kata bagi biasanya Majlis Agama ni digabung dengan agensi adat istiadat uh, macam Maidam hmm. kat banyak sangat tugas-tugas yang bertindak. Ini pun cabaran juga tu. omong uh, ya betul. Uh, ini kan adat istiadat adat resam ni. Kadang-kadang memang orang lupa dah adat ni. Madli Agama Islam sendiri pun. Tak adalah fokus sangat pada adat, adat. ni tau oh. Sebab kita duduk sibuk Ataupun kita banyak urusan yang berkaitan dengan Pengurusan Islam tu sendiri Contoh kalau meeting pengalaman saya lah Sebagai ahli majlis agama Islam Di wilayah persekutuan dan juga di Perak kan um, Apa orang panggil tugas-tugas mali agama Islam terlalu banyak tau. Terlalu hmm. banyak. Sebab dia macam sebuah negara lah dalam negeri oh, dalam tu negeri kan. Negeri ha, itu. ha. Jadi uh, adat ni saya perlu tegaskan. Ya. Uh selamat. Sedangkan hmm. adat banyak. tu bersindik agama kan. Hmm, hmm. kan? Tapi uh, mungkin di Negeri sembilan boleh banyak uh, perbincangan tentang adat ni sebab uh, a undang dari juga. apa kan yang yang boleh yang mahu mengekalkan institusi adat ni. Tapi kalau di negeri-negeri lain hmm. uh, saya rasa baguslah kalau kita buat kajian Sebab dalam saya pengalaman saya sebagai ahli majlis agama Islam di Wilayah persekutuan memang tak lah adat tu oh tak ada hmm. sebab tajuk dia pun mali agama Islam wilayah-wilayah apa seketuan hmm. tak ada adat Melayu dan sebagainya tapi kalau di Perak kan? je tadi kan kita Kalau perak. di Perak tu hmm. ada adat Melayu tapi uh, perbincangan tentang adat tu dia tak masuk dalam majlis dia hmm. uh, contoh ada juga kadang-kadang macam kita nak tengok um, mereka apa kata arkitek Mm -hmm. Aa, kan arkitekturnya mm. Melayu ke mungkin dia boleh menentukan bagaimana adat itu dia amalkan selasi kan? adat ha, itu ha, dalam, dalam dia dia, kan? dia itu ha. tapi saya perlu uh, konsi ya uh -huh. saya perlu konsi dia adat uh, agensi adat istiadat dia lain uh -huh. biasanya adat istiadat ni dia ada di bawah istana lah uh, tapi kalau adat resam dan adat Melayu sepatutnya memang uh, di bawah Majlis Agama Islam tapi Inilah saya kata, ini cabaran jugalah. Hmm. Uh, sebab Mahdi Agama Islam uh, tak ada sangat uh, bincang tentang adat resam atau adat Melayu ni. Macam mana nak kekalkan adat Melayu dan sebagainya. Hmm. Ada pun tak fokus off. Ada pun sikit-sikit saya harus uh, nyatakanlah uh, apa nama. Sebab kita pun, uh, rakyat pun mungkin tak pernah tahu bahawa agama Islam ni Dan macam tu saya nak komen sikit juga dalam enakment pentadbiran pun tidak disebut tentang peranan majlis uh, hal berkaitan dengan adat ni. Hmm. Uh, kalau kalau pentadbiran ni? kalau dalam pentadbiran undang-undang pentadbiran pun tak ada ya. Tak ada sebut macam hmm. uh, macam majlis agama Islam tugas dia ialah untuk menguruskan hal ehwal Islam, Islam. Uh, tak kira lah pentadbiran ke undang-undang ke apa orang panggil um, Khairat ke apa hmm. tadi kan hmm. yang disebut dalam enactment tu. Tapi dalam enactment tu pun dia tak sebut tentang hmm. adat resam. Punca ter... kuasanya pun tak nampak tak. jelas. Ma um, uh -uh. dia macam kita perlukan satu. Saya sebenarnya nak sebut pada peringkat akhir tadi. Ha. Nak ni tadi ha. dah ada soal tu alhamdulillah Sekali dengan kesimpulan, kan. sekali dengan kesimpulan <laughs> ya baik jadi kita faham bahawa enakmen pentadbiran menetapkan bagaimana urusan Islam di ditadbir dan ke apa nama cabaran-cabarannya seperti saya nyatakan tadilah kadang-kadang pertindanan tugas kadang-kadang keupayaan dalam pentadbiran kadang-kadang apa orang panggil kefahaman tentang skop fungsi di mana bertindan majlis ke ada tak bertindang dengan jabatan ke dan sebagainya lah dan seterusnya cabaran tentang adat ini hmm. sejauh manakah majlis agama Islam melalui pentadbiran ini mempunyai kuasa fungsi dan peranan dan berkaitan dengan adat Melayu uh -huh. ataupun adat resam itu Ya, yeah. mm -hmm. Saya harap uh, perkongsian pada hari ini Memberilah sedikit insya manfaat insya pada tuan-tuan dan puan-puan Para hadirin sekalian uh, Saya minta maaf insya insya kalau ada salah silap Allah. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Banyak cerita belajar Saya banyak belajar Saya yakin rakan-rakan peringkat kita pun banyak sangat belajar Tentang uh, uh pentadbiran undang-undang Islam Masya Allah terima kasih banyak uh, Prof. Untuk perkongsian hari ini Sampai kita bertemu lagi lain masa insya, insya Allah Assalamualaikum Dan untuk anda rakan-rakan Teruskan kesetiaan Sama kami Tentunya hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami